berbekalkan pada prinsip kecacatan hanya satu perkataan atau disability is just a word, Khairul Hafiz Ismail, 36, nekat melakukan pelbagai aktiviti selepas kehilangan kaki kirinya. Jurutera mekanikal dengan sebuah syarikat peladangan itu juga pernah mengembara sehingga ke negara jiran seperti Laos dan Thailand dengan menunggang motosikal berkuasa tinggi. Bagi KH, golongan orang kurang upaya atau OKU perlu bangun dari rasa rendah diri kerana apa yang menjadi batasan sebenarnya adalah diri mereka sendiri. Antara sebab saya buat benda-benda ni semua, memang cabar diri saya sendiri kan, selain daripada untuk cabar diri saya, kuasa diri adalah untuk bagi semangat lah pada orang lain yang hidup ni tak habis lepas kita hilang upaya lah. Jadi bila macam tu kan, lepas daripada kita experience itu dulu kat sekitar, jadi saya dapat tahu yang tak semua orang boleh recover daripada hilang upaya ni sebenarnya. Jadi saya letakkan azam dalam diri saya untuk bantu in a sense, bukan bantu apa, bantu bagi semangat. In fact, gambar yang saya bagi tu, yang kan saya kata saya bagi ceramah motivasi tu, itu dekat sekolah yang ada pendidikan khas. Saya pun ada bagi talk, bagi sikit ceramah motivasi untuk sekolah pendidikan khas. Betul. Itu pun salah satu blessing in disguise sebenarnya. Saya syukur kerana saya tak pengsan. Kalau katakanlah saya pengsan masa accident tu pengsan bangun atas katil tak ada kaki, mungkin mental juga lah. Tapi antara benda yang saya syukur pasal Allah bagi saya peluang untuk tak pengsan dan bagi sabar. Benda ni kena banyak sabar lah sebenarnya.